Okey, rajin Meli ni join live eh. So hari ni kita ada masuk sembang Mandarin kita. I kamu tahu the lead tu betul eh. Tak nampak muka saya eh, macam misteri sikit tutup muka ni dengan perkataan. Ha, kan tahu. Okey. Kita jumpa lagi hari ni. Ah, so sembang Mandarin. Ah, sembang Zhongwen, kita nak sembang-sembang lah. Ha, sembang-sembang santai-santai. Fishan. Fishan tak kerja ke? Hmm? Ah, dulu kerja Singapore kan Fishan? Aku tahu, kerana ni si, salah seorang student kita Fishan ni. So macam biasa, sembang Mandarin, tiga ayat nak kongsikan dengan anda. Saya sembang, anda dengar. Lepas tu anda tangkap apa yang saya cakap. So ini adalah platform untuk bantu anda yang dah tahu sikit-sikit Mandarin untuk bercakap, untuk faham, untuk tangkap, untuk enjoy bila bercakap bahasa Cina. Okey, boleh? Okey, ada orang nak masuk. Waalaikumsalam. Jamri, Syari, rajin Syari eh. Tiap-tiap hari ada. Akila. Okey, Xiao Hao. Xiao lah ma. Zhongwu lah. Zhongwu, Zhongwu, Zhongwu Hao lah. Zhongwu Hao. Okey. Nur Hisham, work from home. Okey, banyak yang hentuoren tu shi jujia ban gong ah. Wo ye shi jujia ban gong. Qishi ne, jujia ban gong 挑战性挺高的 jabatan sangat tinggi Yau 一边做工一边要顾家要顾孩子要做家务要做饭那些真的是天下大乱 忙的 有时候真的忙不过来 kadang-kadang memang agak sibuk lah. Okay, so siapa yang baru join tu ni sembang Mandarin kita. Siapa yang tak sempat tonton tu boleh sharekan dulu kat wall dia. Dan siapa ada kawan nak belajar bahasa Cina, nak cari platform belajar bahasa Cina secara percuma melalui live, melalui online, melalui YouTube. Ha, dah cisa wo. So jangan lupa, kita pun ada YouTube lah. Semua video kita, kita akan upload YouTube. So kita borak dulu boleh? Okay, Suhaimi Ahmad. Okay, ni hao. Hey Lawrence, ni shi jujia ban gong ma? Banyak orang yang bekerja dari rumah ya? Saya nampak. Ni semua kena kerja dari rumah ni kah? Okey, Akila, kita ada Akila. So macam mana PKP kali ni? Tui, apa pandangan anda kali ni? Sampai juga baru selesai masak. Wow. Ada kelas untuk SJKC. Oh, kita tak buat SJKC. Ada orang tanya SJKC. 目前没有，因为我们要找老师， kita kena cari cikgu yang betul-betul. Tapi kita ada kenalan yang boleh buat SJKC, ada cikgu Cina, ada cikgu Melayu. So tak kisahlah, anda kalau tu boleh PM tanya. Okay? Oh, awak ada kat tu utara. Okay, so kita masuk dulu kita punya sembang kita hari ini. Kan tak mah? Okay? Shhh. 真是走到很大叫，哎，哎，哦，OK， so kita ada perkataan yang ini， 我们看一下这边，我要教书，不要大喊大叫，我做完了啊，OK，so kita sambung kita punya ni， so anda kena dengar lah apa saya cakap， 你好。 Okay, apa yang masuk? Apa yang masuk tu? Kita jumpa hari ni eh. So, boleh dengar apa yang saya cakap ni? Ada bising tak? Bising sikit tau sini. Saya pun tekak saya dah sakit dah, sejerit je. Eh? Dan kita ada yang ayat pertama di sini. Ha, yo. Jinhian wa ken da jia fen xiang da di ji shi. Ni biasa orang guna, biasa orang guna. Cuba dengar. Tao di fa sheng le shenme shi? Dengar, siapa tahu boleh dengar, boleh fahamkan apa yang saya cakap, tangkap maksud yang saya cakap. Tangkap tak dapat tangkap semua tak apa, dapat tangkap sebahagian pun okey. Tau di fasheng le shenme shi? So yang ni biasa orang guna tau. Orang biasa guna tau. Tau di fasheng le shenme shi? Tengok muka saya ni. Tau di fasheng le shenme shi? Apa maksud saya cakap ni? Siapa tahu boleh tulis di ruang komen. Tak tahu tak apa, saya boleh tulis dia punya sebutan. Ada orang dah jawab dah eh. Okey. Tau di fasheng le shenme shi? Kentang-kentong, kentang-kentong, semua seing tu ya, cao si ren. Okey. Okay, Lawrence dia jawab yang ni apa yang dah berlaku ni. Ni hao. Okay. Apa yang
yang terjadi tadi. Ha, ada orang dia jawab macam tu. Okey, mari saya tulis pin in ya. Tau. Tau ti. Fa song. La. Okey. Shen ma shi. Nisha. Okey. Tau ti. Sorry, saya dah salah sebut. Tau ti fa song la sama si. Aha. Sini agak bising, saya pun tak boleh fokus mengajar ni. Hai, sakit kepala. Okey. Okey. Lai. Tau ti fa song la sama si. Okey. Tau ti fa song la sama si. Apa maksud dia? Suli apa yang berlaku? Okey, suli dia cakap apa yang berlaku. Okey. Okey. Tau ti fa song la sama si. Okey. Okey, Mirakan. Okey, ni jawapan dari kawan anda. Okey, tahu ti fashion lah sama si. Okey, kita kupas satu-satu. Siapa yang tak tahu apa yang saya cakap ni, tak apa, kita dengar. Sebab ini adalah antara ayat yang selalu orang guna. Ha, orang selalu guna ayat ni. Okey, kita ada perkataan pertama kita di sini. Tahu ti. Tahu ti. Ayah, cakap tahu, saya ada yang terutang lah sekarang. Tau ti, 有点痛, 我头开始痛, OK. Tau ti, OK. Tau ti 是什么意思? 来, di, sebut ti, di, sebut ti. Tau ti, tau ti. So, boleh tak bagi saya apakah maksud tau ti? Tau ti, tau ti. Betul ada yang jawab tu, betul? Tau ti, apa yang berlaku? What happened actually? Yes, Mirakan. Mirakan punya jawapan eh. Tengok eh. Ini Mirakan punya jawapan. Okey. Haslila punya jawapan ni. Okey. So, tau ti fashong la shema shi. So, kita ada tau ti. Apakah maksud tau ti? Siapa tahu boleh tulis jawapan kat ruang komen tu. Tau ti. Okey. Tau ti. Actually. Okey. So, kalau dalam bahasa Melayu, kita sebut tau ti ialah sebenarnya. Sebenarnya. Okey. Tau ti. Tau ti. Maksudnya ialah sebenarnya. Tau ti. Okey. Tau ti. Tau ti. Fa shong le shema shi. So, kita perkataan baru. Saya tak pernah kongsi perkataan ini. So, ini vocab baru anda. Tolong catat. Tau ti. Sebenarnya. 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 Okey. So, kita ada yang ini. Fa shong. Okey. Fa shong. Itu dia. Fashion, kalau slang Malaysia kita sebut fashion. Kalau slang Malaysia kita sebut fashion. Okey. Fashion 到底是什么意思? 可以把答案写起来 fashion. Fashion 什么事? 到底发生什么事? Okey, siapa tahu fashion tulis di ruang komen. Fashion. Fashion 什么事呀? Okey. Lao shi, fashion 什么事? Cuma nama tau. Cikgu apa yang berlaku? Kenapa bising sangat ni? Boleh guna ayat tu. Fashion. Betul, kita ada jawapan dari Dila. Okey, Fatin. Dia jawab yang ini. Fatin dia jawab yang ini. Okey. Dila dia jawab yang ini. Okey, bagus. Okey. Terjadi. Apakah? Terjadi pun boleh juga. Boleh juga terjadi. Tau ti sebenarnya. Fashion. Okey, kita boleh letak berlaku. Okey. Okey, fashion. Fashion ialah berlaku. Ataupun tadi kawan awak bagi saya satu perkataan terjadi. Yes, betul. Dua-dua ni pun boleh. Fashion berlaku ataupun terjadi. Okey. So, siapa yang tak sempat nak tonton habis segmen kita pada hari ini, boleh sharekan dulu kat wall dia. Nanti dia tonton balik lepas habis. Lepas dah habis kerja. Okey. So, pertama tadi kita yo tau ti sebenarnya. Tiarna, woman yo fashion. Fashion maksudnya ialah berlaku. So, bila kita sebut yang macam ni, fashion, fashion berlaku. Okey? Ataupun terjadi, okey? Lai, ni xie shenme? Zai zhili wo he lao shi xue ma la yu, yinwei wo you xian ma la yu tui bu le. Ah, shi jiang de la. 你不讲的话，肯定会退步的。我以前呢，读书的时候，读大学的时候，一直都是用英语，然后现在呢，很少用英语了。所以我发现到我的英语现在不行了。
啊，人家讲什么哈、啊，我要回，听得懂，就是要回复的话，有些生词啊，some vocab 啊，给的 looper 都是不懂要怎么去回答他们，也要想一想，要想很久啊，啊，哎，没事哎，OK，so 发生什么事？OK，so kita ada 什么？Bila kita yang ini？Ah, biasa saya ajar ni. Sama maksudnya lah apa. Ah, sama. Ah, okay. Ah, ni ada perkongsian kita. Kawan Cina kita dia join kat sini sebab dia nak belajar bahasa Melayu. Haha, tengok. Semangat eh. Ha, okay, semangat. Okay. Okay, sama. Sama. Apa? Kalau ikut tone based on pinyin yang dibagi kat sini, sama. Kalau ikut slang Malaysia semak, semak, semak. Ha, saya biasa guna yang mana satu? Saya biasa guna semak, semaklah, semaklah. Ha, itu biasa saya guna. Eh. Kalau based on tone semak, semak, eh, semak, selembut aja. Eh. Ha, kita punya bahasa tu lah. Eh, tak, tiada kawan. Okay, same with me by my Chinese Android. Tiada kawan nak sembang betul? 你不讲哦，语言的语言这种东西就是要每天讲。哎，你不讲的话哈，你一定会忘记的。跟我一样，我以前就是讲在大学，就是我刚才跟大家分享的，在大学就是一直用英文啊，做那个功课啊，所有的作业都是用英文。现在呢，已经10年过去了，哎，10年前大学毕业嘛，10年过去了，没有用那个英文。dah 10 tahun lepas, dah tak guna bahasa English tu lah banyak benda, terms vocab banyak yang dah lupa. Ha. Tapi lah orang tak tulis Cina. Ha. Tak apa, awak copy dia punya tu. Copy letak kat Google. Ha. Okay. Copy letak kat Google. Okay. Sama biasa kita share. So, jadi anda tahulah. Jom belajar sama-sama dengan Lawrence boleh praktik cakap Cina. Ha, pergilah add dia kat Facebook. Ha, dia pun ada add saya. Lawrence saya. Lawrence. Ha. Dia pun ada add saya kat Facebook. Okay. So, kita ada yang ini. Si. Okay. Si. Si. Si, okay, apa maksud si? Kita tengok tulisan dia yang ini. Ah, si tu apa? So, si yang ini ada beberapa maksud lah yang kita boleh guna. Ah, cuba guna bahasa Cina, cakap dengan orang Cina, betul? Ini adalah suggestion yang bagus. Ha. So, kita ada si, S-H-I, si. Si maksudnya apa? Ah, si maksudnya hal, perihal, perihal atau perkara. Ah, so yang ini si. Ah, okay. Ah, boleh, boleh, boleh. So kita ada si. So kita ulang balik. Kang cai tiga song ci na, woman yo tau di. Tau di tiga song ci. Di er na, woman yo fa song, fa song. Di san na, woman yo shenme, shenme. Di si na, woman yo si. Ah, so jadi, apa kita boleh belajar dari ayat ni? Biasa orang guna. Tau di fa song la shenme si. Sebenarnya apa yang telah terjadi? Ha, dalam bahasanya bahasa Melayu eh. Sebenarnya apa yang telah berlaku? Sebenarnya sebenarnya apa yang telah berlaku? Berlaku ataupun terjadi. Eh, ah, ter jadi, okay. Tau di fashong la shenme shi. Sebenarnya apa yang telah berlaku, apa yang telah terjadi. Sekarang ni mungkin yang je yu jiho, ni mana kei tau je yu jiho. Ruko ni mungkin kan tau isye yo qi guai de shi qing fashong. Ah, okay. Kalau kita nampak sesuatu yang pelik-pelik berlaku, kita boleh guna ayat ni. Tau di fashong la shenme shi. Ah, 到底发生了什么事？OK，到底发生了什么事？OK，英语跟死我只会半桶水。我跟你讲哈，你久不讲，你久久不讲的话，肯定不止半桶水啊！啊，连一滴水都没有啊！到时候，哎啊，哎，OK，Lawrence Kwan saya cakap, oh, OK, si hal perkara betul. Sebenarnya apa yang dah berlaku? So ayat ni penting tak? Biasa kita boleh guna borak dengan orang eh. Eh, biasa kita boleh guna borak dengan orang. Okey. Ni dah settle ayat pertama. So kita masuk ayat kedua. Dengar eh. Eh, 前面有警察, 快绑好安全带.
Ha, oi, ,前面有警察,快绑好安全带。Yang ini biasa saya guna. Ah, 这个我常用，这一句常用。哎，前面有警察，快绑好安全带。So apa yang dia cakap ni? Ah, 前面有警察，快绑好安全带。Okay? Ah, 我通常用。Okay, ada orang tu. Ah, dia cakap ni yang. OK 来，前面有警察，快绑好安全带，或者是快系好安全带。So apa maksud ni? Saya tulis. Yang ada orang dia blur sikit dah. Dah senyap dah ni, dah senyap dah ni komen ni. Ada orang dah blur. 前面有警察，警察。OK, 前面有警察，ada orang dah blur. Kita tengok komen ni. Jing diao, OK. Apa ni? Apa ni? Kei ma, kei ma. OK, so kita baca ayat ni. Kita tulis dulu. Okay. 前面有警察，okay. 前面有警察，okay. 快绑好，绑好安全带。Selain绑好，kita boleh guna 系好。Okay, boleh, boleh. Di sini ada boleh, jangan lupa pakai tali pinggang. Ayat belakang tak ingat dah. Okay, tak apa. Depan ada polis. Cepat pakai tali pinggang kot. Okay, saya ulang . ,前面有警察. Okay, 前面有警察，快绑好安全带ataupun快系好安全带。前面有警察，前面有警察。So, ayat ni kita boleh guna. 前面有警察。Okay. Oh, 我的 keselamatan 吃掉了。Okay, kita tengok apa ni ayat dia. Apa ayat dia ni? Okay, so kita ada perkataan yang ini, 前面. Apa maksud 前面? 前面是什么? 谁知道? Okay, 前面. 前面. 谁知道? 前面. 前面. Police evil. Betul. Okay. Okay, 快绑好安全带. 那个绑写错了哦，打错了哦, Fishan. 绑tu绑lain kan? Tu绑tolong . Okay, so cuba ayat ni. Qian mian, apa maksud qian mian? Apa qian mian? Okay, so Q macam mana kita nak sebut? Okay, I-A-N ialah yen. I-A-N ialah yen. Okay, I-A-N ialah yen. Qian mian tu sama. Okay, hadapan, depan, betul? Kita guna depan je lah. Qian mian. 前面 depan 前面 ，so untuk sebutan Q kita sebut banyak angin 前面 depan 前面，对了，答对了，前面前面前面 ，OK OK 前面depan betul 前面 hadapan depan pun boleh lah tak kisah yang penting betul OK 前面 OK kita ada quai K U A I quai OK。快 ,ok, 快itu apa? 快快 ,so bila kita sebut 快itu, kita kena sebut dengan banyak angin. Ok, kita kena sebut dengan banyak angin. 快快快快快 ,ok, Fatin, ada cakap pakai tali pinggang keselamatan. Ok, ok, so kita apakah maksud 快di sini? Siapa tahu boleh tulis 快. K-U-A-I, biasa kita guna, siapa yang belajar bahasa Cina ni perkataan wajib dia kena tahu, kuat. K-U-A-I, kuat. Cepat. Itulah. Susila dia dah jawab cepat. Okay, Syari Yusof dia pun jawab cepat. Henhao Henhao. Dan kita ada Lawrence, dia memang tahu Cepat, pantas. Okay. Cepat. Okay, cepat. Kuat. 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 前面有警察. Kuat. Okay. So kita ada pang. Pang. Pang tu apa? Ataupun ci. Kita ada dua Tadi kita ada pang. So sekarang kita letak ci. So satu, dua-dua maksud yang sama dalam bahasa Melayu. Okay, pang. Dan ci. So B kita sebut P. B sebut P.
Okay. J sebut C. Okay. Ha, so kita ada pang. Pang kat sini kalau tak tahu tak apa. Pang. Maksudnya ialah mengikat. Ha, pang. Maksudnya ialah mengikat. Eh. Pang. Mengikat. Dua-dua ni maksudnya mengikat. Ikatlah. Ha, ikat tali pinggang. Ha, bukan tolong eh, bukan tolong eh. Kalau tolong tu pang. Eh, kalau tolong tu pang, perkataan dia lain eh. Pang, kalau tolong dia lapang eh. Oh, sesak ah. Kalau tolong, ini perkataan dia pang. Ha, so bawah ni baru tolong. Eh, bawah ni baru tolong eh. Ha, tolong. Ha, saya kak. Okay, so kita ada pang. So pang ataupun cik maksudnya mengikat. Ha, ini satu komponen. Ah, so ini baru perkataan baru anda boleh gunalah. Pang. Kau tengok pang, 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 ikat. Ha, ikat eh. Pang eh maksudnya ialah ikat. Ha, okay. Pang maksudnya ialah ikat. Eh, mengikat pang. Okay. Pang eh. Betul ada orang dah tu. Ha, Lawrence betul. Pang. Push pang. Pang yang bawah ni yang tolong ni. Ha, nampak tak? Okay. So, pang maksudnya mengikat ataupun cik. Okey. So kita ada yang ini. Ha. Kalau Malaysia biasa kita panggil orang Cina panggil dia mata. Ha, orang Cina panggil mata. So yang ini ialah bahasa Cina dia ialah cing cha. So apakah maksud cing cha? Ah, ni ha baru masuk. Tak apa. Kita belajar yang ni dah. Okey. So mari dengar cing cha. So untuk sebutan J, sebutan CH kena hati-hatilah. Okey, J kita sebut C, CH kita kena sebut banyak angin. Kita ada jing cha, jing cha. Okey, jing cha si sama? Ni perkataan ni first time saya share kat sini. Ah, apa maksud jing cha? Please, yeah, mata. Tak apa panggil mata. Eh, kat elok betul. Toilet. Ha, okey. Betul Meli polis. Ah, jing cha ialah polis. Okey. So siapa yang baru masuk tu mari kita belajar sebutan polis jing cha, jing cha, jing cha, jing cha. Ai, yo jing cha, yo jing cha, yo jing cha. Ah, eh, yo jing cha, yo jing cha. Ah, okay, jing cha, okay. Eh, ah mata, oh, su fu jian hua, ah, mata mata, tui, mata mata, ah, mata mata mata. Okay, so yang ini yang perkataan ayat kedua yang terakhir kita ada ialah an. Chen tai. Okay, so mari kita sebut an chen tai. An chen tai. So yang ini kalau kita naik kereta, kita wajib pakai. Ah, an chen tai, an chen tai. Ah, 我记得呢，几年前，应该是5年前。啊，我妈呢？她驾车刚好那时候呢，她没有绑安全带，刚好就是发生车祸，她入院几个月，几个月她入院几个月啊？哎，她入院几个月啊？说记得出门的时候呢，一定要你坐车的时候一定要系好安全带。OK，给安全带。OK，发电，你会福建话吗？不会，查播那些咯。啊，出话就会，出话就会，出话就会，OK，tali pinggang keselamatan betul. Tali pinggang keledar, tali keledar. Betul orang cakap seat belt, seat belt, seat belt, seat belt. Okay, kejap. Saya nak tu nak kalau dulu nih. Q macam mana nak sebut, D macam mana nak sebut. Okay, Q, C, I, A, N, D sebut T. Okay, an quan dai. Anquan dai kalau orang putih panggil senang sikit lah. Seat belt. Ha, tali pinggang keledar, keledar. Eh, boleh lah tali pinggang keledar. Eh, anquan dai. Anquan dai. Contoh kita nak cakap ikat tali pinggang, eh, biasa kita cakap ikat tali pinggang, so kita ada ikat tali pinggang dengan betul. Okey, contoh kita boleh guna yang ni ialah okey, kita boleh guna ialah pang. How ataupun ci how. Okey, ci how apa? An quan dai. Okey, an quan
tai. Okay, so kita ada pang hao an quan tai ataupun ji hao an quan tai. Okay, eh? Oh, sifu jian hua. Oh, saya dengar orang cakap mata, mata. Ah, justru, oh, dia tahulah. Eh, okay, so yang ni eh. Okay, kalau nak belajar, nak cakap tentang apa tu, pakai tali pinggang, kita boleh guna yang ini. Bang hao an quan tai ataupun ji hao an quan tai. Okay, bang hao an quan tai, 或者是 那个, ji hao an quan tai. Sekejap, saya lihat dah jatuh liuyen eh. Okay, so boleh. So kita pergi ayat yang pertama kita tadi tu. Ah, okay. 前面有警察. Okay, 快绑好安全带. Ah, apa maksud dia? 前面有警察, 快绑好安全带. 前面有警察，快绑好安全带. Okay, so depan ada polis. Ah, maksudnya ialah eh, depan. Okay. Depan ada polis, cepat ikat tali pinggang. Okay, so yang ni. Depan ada polis, ah, cepat ikat tali pinggang. Okay, ah, 前面有警察，快系好安全带. So ini ayat yang kedua kita. Okay. So ayat yang terakhir kita pada hari ini, anda dengar, ni yao mai yu san hai shi yu yi. Ah, lai, ni me ting yi xia. Ni yao mai yu san hai shi yu yi. Ah, betul. Depan ada polis, cepat ikat tali pinggang, betul. Ah, ni hen hao. Okey, kita tengok eh. So soalan yang sembang kita yang seterusnya ialah, 你要买雨伞还是雨衣? 你要买雨伞还是雨衣? So apa maksud dia? 你要买雨伞还是雨衣? Apa maksud dia? 谁知道可以把答案写起来? 不知道没关系, 我把那个拼音写给大家 啊, okay. Awak nak beli payung atau baju hujan? Ha, ni jawapan orang bagi ni ha. Betul ke tak? Kita tengok eh. Ha, 你要买雨伞还是雨衣? Okay. 你要买雨伞还是雨衣? Ah, okay. 你要买雨伞还是雨衣? Apa maksud dia? So mari kita tengok eh, kita ada 雨伞, kita ada 雨衣. Perkataan ni dua saya tak pernah share dengan anda. Okay, so kita tengok ada antara perkataan yang susah lah. Okay, YAO apa maksud dia? YAO, yao. YAO, yao. Siapa tahu tulis. Okay, ha, ni biasa kita dah belajar yao. Ha, okay, makan isyak. Ha. Okay, yang ini jawapan tu. Ha, so kita ada Eris Chan. Lawrence Kwan, dia bagi eh, rajin dia eh. YAO, yao. Yao maksudnya ialah mahu ataupun nak. Ah, hendaklah orang Melayu cakap eh. Yao, mahu ataupun nak, betul. Hen hao eh, betul. Tak jauh kita tahu, hen hao. Eh, okey, betul, betul, betul. Okey, so kita tengok. MAI. MAI, mai. MAI, mai. Mai maksudnya apa? MAI, mai. Ini kita pernah belajar. 之前呢我跟大家说过的，我也教过大家，我们也学过了。 mai 是什么？ MAI, mai. MAI, mai 是什么？ Okay, mai ialah apa? Ah, beli. MAI, mai. Beli, 很简单了啊, eh? 我现在教大家的生词都很简单。 Okay, seterusnya kita ada yang ini ya. Perkataan yang ni dia susah sikit nak sebut eh. Kita ada yusan. Lai, 什么是雨伞? 你们知道的话, 可以把答案写起来. Haha, tu je saya jawab eh, saya cakap eh. Okay, so betul yang ada orang cakap ni, 需要 ialah perlu. Tui. So Lauren dia jawab beli, tui. Kita jawab Shina, dia jawab beli, tui. Okay, so kita ada yusan. Yusan, bukan yusan eh, 不是 you.
Lidah jangan gerak. Lidah maintain kat bawah ni. Eh, yusan. Eh, naga shetou na, biar luan tong. Oh, yusan. Yusan. Yusan si sama? Payung. Okay. Umbrella. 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 Okay. Yusan. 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 Payung. Yusan. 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 Payung. Eh, bukan sebut yusan. Kalau anda sebut yusan, lidah anda anda gerak. Yusan. Yusan. Okay. Boleh? So, kita nak yang ini. Hai shi. Okay. Alamak, 我用错笔了。我擦掉它哦，应该用红色。这样子的话，看得比较清楚哦。我擦掉它先。哎。Okay, so kita ada 还是还是 Okay, so siapa tahu 还是还是还是还是 HAI 还 SHI 是还是还是是什么？还是也啦，阿岛阿岛啊，还是阿岛啊，还是也啦，阿岛。对了，阿岛啊。我啊，阿道波波 boleh betul. Okay, kalau dalam bahasa Cina, dia tak macam bahasa Melayu. Bahasa Cina, atau dia atau yang untuk bertanya ada, atau untuk kedua-duanya pun ada. Kalau bahasa Melayu, ataunya pelbagai. Kalau bahasa Cina, atau dia lebih detail, dia pecahkan kepada beberapa. So, atau untuk bertanya, atau untuk kedua-dua, dia ada dua lah. Okay, so, 还是, betul. Atau, oh, betul. Okay, so kita ada yang terakhir, perkataan terakhir kita pada hari ini ialah, yu yi. Okay, yu yi tu apa? Yu yi, yu yi. Yu yi, apa maksud yu yi? Ha. So orang cakap yu yi tu apa? Yi tu baju. Ha. Yi tu merujuk kepada baju. Ha. Yi yi apa tu? Yi eh? Ha, okey. Ha, yi ah. Sejong lechi ah. Jika ni bata, jika ni you xingqu de hua, dangran shi zong lechi la. Mei xingqu de hua, shi zong yali. Eh? Baju hujan betul. Fatin Sahira dia jawab baju hujan betul. Yi yi baju hujan. Okey, kita ada dua. Ha. So kita ada yi yi dengan yusan. Yi yi dengan yusan. So hati-hati bila kita sebut yi tu. Ha. Okey. So kita ulang balik, ada perkataan pertama yang kita belajar ialah yao. Kedua ialah mai. Ketiga ialah yusan. Okey. Keempat ialah hai shi. Dan terakhir ialah yu yi, baju hujan. So ayat dia maksudnya apa? Okey. Maksudnya ialah apa? Ha, ni mesti tahu dia punya isi lah, kita dah satu-satu fahamlah. Ah. Okey. Ni ya, alamak, aku tulis bahasa Cina. Alah, you hat cho lah, ha? Ni kan? Tian cho dong si lah, eh, tian cho yesa lah. Okey, so kita boleh jawab. Awak nak beli payung atau baju hujan? Ha, okey. Awak nak beli payung atau baju hujan? Okey. Awak nak beli payung atau baju hujan? Ni yao mai yu, ni yao mai yu san hai shi yu yi? Ni yao mai yu san hai shi yu yi? Okey. Betul. Itu saja perkongsian kita untuk hari ini, live sembang Mandarin kita. So siapa yang tak sempat nak tonton sampai habis tu, dia boleh share dulu kat wall dia. Ha, itu. Okey. Kamu nak beli payung ataupun payung ataupun baju hujan. Tui. Okay. Boleh, boleh, boleh. Dan habis dah. Eh, kita dah tiga ayat je. Biasa kita share untuk tiga ayat sahaja untuk hari ini. Okay. Jangan lupa. Siapa yang terlepas kita punya live, boleh tonton di sini, eh.
Boleh tonton di kita punya YouTube kita. InsyaAllah ada masa. Okay. Yu Sang ke zuo tai yang. Dui, Yu Yi bu ke yi. Buko Yu Yi ne, ruko xia yu de shou hui bijiao bao xian. Ada tutup semua. Okay. Boleh-boleh. So insyaAllah kita jumpa live sembang Mandarin kita besok pada pukul 12:30 tengah hari. Oh, 我们明天 同样时间 见, besok kita jumpa 12:30 setengah hari. Okay, 谢谢大家, 谢谢观看, 我们明天见, bye bye.